Kalau barangkata saya nak share satu tips untuk krisis batuk. Batuk yang teruk tau. Kahak kita nak bagi kahak ataupun lendir dari tekak dia tu keluar cepat tanpa apa-apa produk dari Lindsay kecuali teh dan juga ubat gigi ni ya. Saya rebus teh 5 uncang teh. Kemudian bagi anak sulung saya tu 5 uncang teh yang saya rebus, saya letak dalam ni. Teh lucun lah ya. Lepas tu saya bagi Greenzy ni, saya letak Greenzy ni 1 tiup, saya kacau-kacau, saya bagi dia minum 1 malam. Batuk dia tu pagi esok keluar kahak, keluar lendir, kuat hidung apa semua, batuk dia pun hilang. Alhamdulillah lah, dengan teh 5 uncang yang direbus, dia minum panas, kemudian masa sejuk pun dia minum dia bersama dengan Greenzy ni, alhamdulillah batuk dia pun 1 malam saja. Allah bagi dia rezeki, hilang batuk tu. Sebab masa tu mana-mana Lindsay Johor pun tak ada stok. Jadi saya ambil mana ada je lah. Kopi pun masa tu dah tak ada, dah habis. Jadi saya bagi apa yang ada sahaja. Itu saja perkongsian saya untuk semua. Assalamualaikum. Terima kasih.